Okey, ini adalah unit 10. Okey, kita nak belajar hari ini dia pendidikan sains sosial dan alam sekitar, unit 10, tajuknya adalah warisan kita. Okey. So untuk tajuk warisan kita ni kita akan belajar dalam tingkatan 1, 2 dan juga 3. Okey, ada 3 tingkatan. Okey, so first kita akan tengok dulu yang tingkatan 1 unit 10 warisan kita. Okey, kalau kita tengok gambar kat sini, gambar apa ni? Gambar apa ni? Gambar budak-budak ni buat apa ni? Dua orang budak perempuan sedang bermain congkak. Kemudian kita ada ni apa ni? Ni apa ni? Siapa tahu ni? Ha. Ah, okey, ini adalah satu kebudayaan, okey, warisan bagi masyarakat Cina, okey, masa ada perayaan, ada permainan, contohnya macam perayaan tahun baru Cina, akan ada main gendang ni kan, gendang yang kita panggil gong, gendang. Okey, so kita tengok seterusnya, tengok dulu, okey, yang mana yang bising tu tolong mutekan lah mikrofon, takut mengganggu kawan-kawan. Okey, okey, kita tengok yang pertama ni di sini. Ada pelbagai jenis tarian, ada gambar-gambar tarian. Dia kata bincangkan bersama murid mengenai gambar di atas cungkil pengetahuan murid mengenai budaya yang mereka ketahui. Okey, dekat sini kita ada pelbagai jenis tarian. Kalau kita tengok di sini, okey, daripada pelbagai etnik. Okey, jadi ini kita akan teruskan kepada subtopik 10.1. Warisan kebudayaan negara. Okey. Kalau tak ada apa nak tanya tu, korang mutekan korang punya mikrofon. Okey. Supaya boleh dengar jelas lah. Alright. Untuk 10.1, warisan kebudayaan negara. Okey. Definisi bagi warisan kebudayaan negara. Okey. Iaitu, okey, korang tolong kena dengar baik-baik eh. Sebab sekejap lagi kita akan tengok quiz, okay? Kita akan main quiz, so dengar baik-baiklah. Quiz tu cikgu cakap tadi dapat duit kan? Okay? Tak payah, tengok dulu. Okay? So warisan. Okay, warisan. Warisan ialah, dengar, keep quiet. Okay, kalau boleh mute teruslah semua sebab cikgu rasa mengganggu. Okay, alright. Thank you, tolong mute. Okay. Okey, so 10.1 warisan kebudayaan negara. Pertama kita akan tengok definisi warisan kebudayaan negara. Okey, di mana warisan ialah sesuatu yang diwarisi secara turun temurun. Itu yang dimaksudkan dengan warisan. Benda tu kita boleh warisi pada anak kita, cucu kita nanti, maka dia adalah dinamakan sebagai warisan. Okey, kebudayaan pula merangkumi keseluruhan cara hidup sesuatu masyarakat. Okey, itu yang dimaksudkan dengan kebudayaan. Okey, keseluruhan cara hidup. Manakala warisan negara ialah sesuatu yang diwarisi oleh rakyat negara kita dan telah diiktiraf oleh Jabatan Warisan Negara. Okey, ini Jabatan Warisan Negara ni dalam negara kita lah. Negara kita Malaysia ada Jabatan Warisan Negara. Okey, dekat sini, okey, kita tengok di sini. Okey, warisan kebudayaan negara antaranya adalah kraf tangan. Okey, kita ada tarian, kita ada muzik. Okey, dan di bawah ini kalau kita tengok kita ada juga makanan, pakaian dan seni mempertahankan diri. Okey, di atas ni kita nampak kalau kraf tangan contohnya adalah puah kumbu. Ha, ini adalah sejenis kita panggil bukan sulaman apa eh kita panggil. Yang dibuat, okey, puah kumbu ni dia ada di macam kain, okey. Kain puah kumbu ni biasa daripada etnik Sabah atau Sarawak lah, Sarawak eh, okey, untuk puah kumbu. So itu adalah salah satu kraf tangan. Kraf tangan ni banyaklah, macam-macam jenis kraf tangan. Okey, dan di sini kita ada tarian, tarian Sumazau. Ini adalah etnik Kadazan. Okey.
Kita ada nobat, okey. Ha, di sini ada nobat. Nobat ni dimainkan di istana negara. Okey, di istana eh. Biasa kalau nobat kita ada macam Kedah, dia ada istana Kedah, dia ada nobat Kedah. Okey. Okey. Di bawah ni ada makanan, makanan-makanan tradisional. Contohnya bagi masyarakat Cina, dia ada kuih bakul. Okey. Ha, pada tahun baru Cina ada kuih bakul. Dan pakaian tradisional, contoh dekat sini adalah kebaya labuh untuk masyarakat Melayu. Okey, kaum Melayu. Dan seni mempertahankan diri dan diberi contoh dekat sini adalah si lambam, iaitu bagi masyarakat India. Okey. Okey, seterusnya. Okey, kita perhatikan di sini. Okey, pakaian warisan kebudayaan negara. Okay, rakyat Malaysia terdiri daripada pelbagai kaum dan etnik yang hidup dalam harmoni. Okay, setiap kaum dan etnik ini mempunyai pakaian tradisional mereka. Ada antara pakaian tradisional ini telah diiktiraf sebagai warisan kebangsaan. Okay, ini antara pakaian-pakaian tradisional mengikut etnik ataupun kaum masing-masing. Contoh dekat sini adalah kaum Melayu dan baju di sini adalah baju Melayu. Okey, baju Melayu yang dipakai pada majlis-majlis keagamaan biasanya, majlis-majlis tertentu dan juga macam tahun untuk apa perayaan-perayaan, okey, hari raya, so kita akan pakai baju Melayu. Ini adalah warisan kebudayaan bagi kaum Melayu lah. Okey, etnik Iban, ini pakaian dia, namanya adalah Ngepan. Okay, iaitu bagi pakaian kaum Iban. Dan di sini adalah pakaian untuk etnik Kadazan Dusun. Nama pakaian ni adalah pakaian adat Kadazan Dusun. Okay, warna dia kita tengok kat sini. Okay, ya, ini memang kalau kita tengok ni terus kita tahulah dia adalah etnik Kadazan. Okay, selain daripada tu, kaum-kaum lain juga mempunyai pakaian tradisional yang unik. Okay, antaranya adalah di sini kita nampak Cheong Sam. Okey, iaitu kaum Cina. Okey, tolong mute mikrofon. Okey, sari dekat sini iaitu bagi kaum India dan di sini adalah pakaian Punjabi bagi etnik Sikh. Seterusnya, makanan warisan kebudayaan negara kita, antara makanan tradisional bagi masyarakat kita yang diwarisi turun temurun. Pertama, tolong ingat ini ada dalam soalan etnik di Sarawak. Dia akan dia punya makanan dia adalah celorot. Siapa pernah rasa? Cikgu tak tahu, cikgu pun tak pernah rasa. Okey, celorot ni macam mana? Mungkin orang Sarawak dia tahu. Okey. Okey, di sini bagi kaum Melayu dia ada baulu. Okey, baulu ni kadang-kadang masa tahun baru Cina pun ada. Okey. Kaum Cina ada kuih bulan sebab dia ada perayaan bulan ni. Okey. Ha. Dan India dia ada masa tahun baru, masa Deepavali baru-baru ni dia mesti ada ladu. Okey, iaitu manisan bagi masyarakat India. Dan bagi etnik di Sabah dia ada satu kuih ni. Ha. Okey, siapa tu? Tolong mute. Okey, kuih cincin. Okey, ini adalah bagi etnik di Sabah. Okay, next. Okay, ini dah habis dah untuk tajuk ni. Dia cuma imbas maklumat sahaja keseluruhan. Jadi, kita takkan pergi satu persatu. Okay, di sini pun dia ada latihan. Latihan pengukuhan. Okay, di mana dia nak pakaian warisan negara. Okay, di sini dia dah berikan. Okay, pun kita continue teruslah eh. Okey, sini kita ada contoh latihan. Dalam kumpulan anda dikendaki melayari internet untuk mencari maklumat makanan warisan berikut. Okey, yang ini cikgu akan berikan dalam bentuk Google Form nanti. Okey, so kita tak perlu buatlah yang ini. Kita takkan bincangkan di sini sebab yang ini korang kena cari sendiri apa makanan-makanan ni, rendang apa, kima tu apa. Okey, kena Google. Okey, kemudian cikgu akan minta korang letakkan gambar-gambar makanan dalam Google Form. Okay, so kita tak akan jawab di sini eh. Alright, okay, kita dah habis untuk topik warisan kebudayaan bagi warisan kita bagi tingkatan 1.
Thank you.